berkaitan kes pecah rumah ini, pihak polis bertindak atas maklumat telah berjaya mengesan penjenayah pecah rumah. Polis menumpaskan satu kumpulan penjenayah yang menggunakan drone bagi mengawasi kawasan sasaran ropakan sebagai modus operandi dengan tangkapan 4 suspek di Taman Merpati Seremban semalam. Suspek diberkas sepasukan anggota dari IPD Seremban 2 jam selepas melakukan jenayah itu di sebuah rumah di Taman Perumahan Terbabit dan turut membawa kepada penemuan wang tunai berjumlah RM514,275. Ketua Polis Daerah Seremban Assistant Commissioner Teo Hock Poh berkata pihaknya menerima aduan daripada mangsa yang kerugian sebanyak RM350,000 selepas rumahnya dipecah masuk pada jam 3.15 petang semalam. Katanya berdasarkan maklumat awam, polis berjaya menjejaki dan memberkas dua suspek lelaki sebelum memberkas seorang lagi lelaki dan seorang wanita warga asing. Telah berjaya mengesan penjenayah pecah rumah ini dan pada mula telah menangkap iaitu satu lelaki India dan satu lelaki Cina.